Proses pengundian bagi pilihan raya negeri Sarawak berjalan lancar dan teratur sebaik sahaja pusat mengundi mula dibuka jam 7.30 pagi. Bergantung kepada jumlah pengundi di sesuatu kawasan, ada pusat mengundi yang ditutup seawal 12.30 hari seperti pusat mengundi di Tadika Kemas Kampung Soh yang berada di bawah Dun Muara Tuang yang hanya mempunyai 97 pengundi. Dan sehingga jam 12.30 hari tadi, hanya 39% telah keluar mengundi. Ketua Menteri Tan Sri Abang Johari Tun Oping menunaikan tanggungjawabnya di Kompleks Sukan Satok Kuching. Pengerusi Gabungan Parti Sarawak itu tiba bersama isteri Puan Sri Jumani Tun Tuanku Bujang jam 10 pagi. Tan Sri Abang Johari merupakan penyandang kerusi Dun Satok namun kini bertukar ke Dun Gedung. Calon GPS Dun ini, Dato' Ibrahim Baki, turut mengundi di Sekolah Kebangsaan Rakyat Jalan Haji Bulhasan. Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Abdul Taib Mahmud, turut mengundi di Kompleks Sukan Satok jam 11.40 pagi tadi.